Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, bertemu kembali kita dan sekian lama tidak berjumpa. Kemungkinan dalam seminggu tak upload video sebab busy dengan kerja. Lepas tu untuk hari ni kita akan review macam biasa pot. Tapi pot ni tidak terlalu baru tapi dia punya color agak menarik. Color dia agak menarik. Lepas tu kita akan try dengan RBA Koi. Kita akan try dengan OCC. Kita akan review pakai RBA Koi. Nak tahu rasa dia macam mana dan bentuk RBA tu macam mana. Sekian setengah orang tak pernah jumpa RBA pas itu. Smoke and pas itu mungkin semua orang kenal sebab dia antara favorite pot juga. Lepas tu jom kita review pot ni dan jangan lupa subscribe, share, komen untuk YouTube ni dan untuk video ini. Subscribe guys. Okey, jom kita unboxing. Okey, ini dia. Smoke and Pasito dan color yang menarik. Dia color purple. Dan kat belakang ni dia ada tulis dia punya barang dalam kotak ni. Lepas tu macam biasa. Dan jom kita buka. Dan korang buka, korang kena dapat dia punya kat ni. Lepas tu dia punya alamat apa. Dan ini dia punya kualiti korang kat dia. Okey, pun tak pasti. Nanti korang check. Lepas tu ini dia. Oh payah. Ini dia Smoke and Pasito. Color ni aku jarang jumpa. Sebab dia purple pink. Purple pink. Cantik. Korang just kalau nak buka dia punya stand ni agak macam tu sebab dia ada dia punya magnet. Dan bawah ni korang buang. Kat dalam ni ada OCC. Dia ada letak. Kalau letak tu dia akan nyala lampu. Nampak? Lepas tu tekan 5 kali untuk open dia punya device macam biasa. Lepas tu ni dia punya power dia. Korang boleh adjust. Dia ada 5 level. Jadi ni pun boleh adjust macam biasa. Dan ni pun dah lama cuma color dia yang menarik. Jarang nak jumpa. Lepas tu macam biasa korang akan dapat USB Type-C dan Koi spare. Ini dia Koi spare. Type-C pun ada. Dan satu lagi aku dah beli siap-siap dia punya RBA Koi dan aku letak atas mode ni untuk nak setting macam mana api dia. Lepas tu dia akan bagi RBA beli suku tau. Beli suku, bukan mari sekali bang. Ini dia punya barang. Dia akan dapat macam ni. Lepas tu ini dia punya penutup atas. Korang just setting nak Koi macam mana. Tu dia. Dan tak ada apa dah. Jom kita review rasa dan aku nak pakai RBA Koi ni macam mana rasa dia. Biasa dah isap dengan OCC. Sekarang ni kita cuba dengan RBA Dome. Okey, dan aku lupa nak cakap aku akan guna flavor bangsawan Capcom cheese. Mula aku akan titik atas Koi.